Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kita akan bincangkan mengenai kesan benda asing terhadap takat lebu dan takat didih air. Mula-mula kamu ingat dahulu tentang takat beku air dan takat didih air. Takat beku air ialah 0 darjah Celsius. Takat beku bermaksud suhu di mana suatu cecair mula membeku. Takat didih air ialah 100 darjah Celsius. Takat didih bermaksud suhu di mana suatu cecair mula mendidih. Apakah kesan penambahan benda asing seperti garam biasa terhadap takat lebu dan takat didih air? Rajah ini menunjukkan aktiviti untuk mengkaji kesan garam ataupun benda asing terhadap takat lebu air. Air di dalam tabung uji P dan air di dalam tabung uji Q dibiarkan beberapa ketika sehingga ia membeku. Bacaan akhir pada termometer P ialah 0 darjah Celsius. Bacaan akhir pada termometer Q ialah negatif 2 darjah Celsius. Dalam bika Q, ais telah ditambahkan dengan garam biasa, menyebabkan bacaan pada termometer lebih rendah berbanding bacaan pada termometer P. Ini menunjukkan bahawa kehadiran benda asing menurunkan takat beku air. Rajah ini pula menunjukkan aktiviti untuk mengkaji kesan garam ataupun benda asing terhadap takat didih air. Air pada kedua-dua bika J dan K dididihkan sehingga 100 darjah Celsius. Kemudian suhu dicatatkan. Suhu pada J dan K ketika mula mendidih ialah 100 darjah Celsius. Kemudian garam biasa ditambahkan ke dalam air pada bika K. Pada akhir eksperimen menunjukkan bahawa bacaan akhir pada termometer J ialah 100 darjah Celsius dan bacaan akhir pada termometer K ialah 102 darjah Celsius. Ini menunjukkan bahawa kehadiran benda asing meningkatkan takat didih air. Baik, sebagai rumusan, kehadiran benda asing menurunkan takat beku air. Dan kehadiran benda asing meningkatkan takat didih air.